Hari ni saya nak review homestay The Hulk Putrajaya dekat Dalor je. Ya, eh. Dalor. Okey. Ini living room dia. Ada meja. Paling best tu kat sini kita boleh dapat view tingkat 19 ni. Okey, Izai. Tangan tak boleh buka. Kita tengok view dia. Ha, kita tengok view dia. View daripada tingkat 19. Nampak tu, tengok tu. Bawah tu ada tasik, boleh jogging. Tasik. Lepas tu kita nampak tu PICC Putrajaya daripada sini tu, kamu cantik lagi. Sangatlah mendamaikan walaupun kat bandar. Tapi kawasan ni sunyi. Dia tak busy pun. Okay, kita tengok dalam pula. Ha, ni view dekat living room dia. Siap dengan sofa. Ada Netflix tu, ada Netflix. Sofa pun sangat eksklusif. Ada aircon, okey. Ini boleh duduk-duduk, makan-makan, bawa makanan, nak masak pun boleh. Sebab kat dapur tu penuh dengan alat-alat masak. Ada Unify lagi. Izran, Unify berapa Mac? Izran, kelajuan Unify? Berapa kelajuan Unify? 300 megabit per second. Kita ada 3, ada 4 bilik tau. Bilik 1, 3 bilik, sorry, 3 bilik. Ada master bedroom. Ni bilik 2, ni master bedroom. Kita pun kita juga ada menjemput pekerja dari Kota Baru Kelantan. Cik Meh. Kita lah cik tu. Basuh bilik air. Upah berapa ni sejam? Ha? Sejam berapa ringgit? Singgit. Memanglah. Dia bukan basuh sangat pun. nanti lepas ni Batam Melaka pula . Lepas ni Batam Melaka pula . Bayar RM2, RM3 je lah. Okay, kita pergi dapur pula. Ni bilik air yang... Bilik air lah, bilik air... Main bilik air. Tengok tu. Dah siap kemas. The Hub Putrajaya. Boleh tengok dekat Google. Search. Booking online sahaja. Bayar pun online. Segala-galanya online. Okay, kita pergi kat dapur. Kita pergi kat dapur. Tengok apa dekat dapur. Key lock dia pun. Ya, kita punya pintu masuk ni pakai key key number je kan? Key lock saja. Senang, tak payah lagi nak pakai kunci-kunci lagi. Pakai touch saja. Tu. Okey, kita tengok dapur. Kita ada electric stove. Bukan stove lah, electric dapur electric. Ada penyedut udara, kabinet, sinki, pinggan-pinggan semua lengkap. Cawan cantik-cantik ni. Alat-alat eksklusif tu. Kipas, meja makan lengkap. Okay, ni kat dapur pula ada kowe. Nak buat kopi semua ada cawan kat atas ni. Kita ada blender, kita ada toaster, kita ada kettle, kita ada puyuk nasi. Semua ada. Ada microwave, ada peti sejuk, pemadam api pun ada. Kat bawah ni surprise, siapa buka adalah surprise dia. Okay, inilah dia The Hub Putrajaya Israel. Recommended. Sambil-sambil duduk kat sini kan, boleh menikmati angin. Angin Putrajaya. Ni tengok, dia pun ada letak fresh flower tau. Fresh flower every day. Dia tukar, rajin tak rajin ni orang ni. Okeylah, boleh cari kat Google sahaja. The Hub Putrajaya. Okay, bye. Assalamualaikum dan salam sejahtera.